Cek babi ni. Bodoh, kat spawn kita, bodoh. Kau tengok smoke lagi ya ilaha illallah sama ni pelotak aku wey. Dah smoke. Kau tengok duduk kat spawn lagi babi. Ultra kill. Grand kill. Headshot. Jangan, jangan. Jangan, jangan. Bulut habis. Masih sayang. Kan baik sangat sayang ni. Eh, kau mana ni? Gurik, gurik. Dia ya, bawah kau, belah kanan, belah kiri. Bagi aku dua. Double kill. Missing. Ultra kill. Eh, lagi satu. Di body aku, di body ni. Nenek top kan, nenek, nenek, nenek. Depan kau, depan kau, depan kau ni. Mati. Mati ya. Bottom left. Jalan yang bottom. Eh, belakang tu dah step. Step, step, step. Dia lalu bottom left. Haa? Bottom left. Ada. Mati hidup budak ni. Eh, dia penit nasib sah. Bottom left tu. Oh, dapat satu flag pun. Tapi point di beza 4 je babi ni. Tak kuat bodoh. Nuk lah team ni. Bodi aku ni, bodi aku ni. Dekat ni, pilih nombor 1. Pilih nombor 1 eh. Dah dah dah. Okay. Kau tengok, kau tengok buat perangai. Masa masing buat perangai ya babi ni. Semua ke kiri. Planted. Body aku? Nice. Allah. Belah kanan, dari belah kanan, belah kanan, belah kanan top, kanan top eh. Tak, dia pergi kiri top, kiri, kiri bottom, kiri bottom. Kiri top, kiri top. Naik balik top. Kiri top eh. Black, black. Bottom right. Mission failed. Kita. Flag, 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 flag. Bodi aku, bodi aku, bodi aku ni. Bodi aku ni. Ada ni, dekat bottom. Tak tak, dia pergi bottom, bottom mid, bottom mid, bottom mid. Aku tengah jaga flag dulu. Okey, okey. Pilih kita ada. Alah. Allah belah kiri. Kita pergi Claymore depan. Cepat baik tak lapas lagi.
lag. Mission accomplished. Hah? Flag nak pilih kita. Ambil kereta kau 11 lah. Ada banyak, ada banyak, ada banyak. Lepas tu, takkan balik. Hai, Allah. Kena balik rumah, ha? Mana? Flag lalu mana? Tak lah, masih tak tahu nak pergi mana. Bodi aku ni babi lah. Try dia. Ya Allah, ada orang camp jaga. Mari. Botol right. Nampak. Mati. Depan. Bila kita satu point aja. Tahan je satu point. Jangan kena flat je. Pilih tu ada. Macam solo spin. Alah sebab flat je. Empat. Kill di beza. Lo. Cepatlah. Aku ingin game lah 3-3. Mainlah. Oh, beraga. Dah plat belum idea aku? Main-main dah boss. Boss fit eh? Stuart. Tak ada. Halo. Ayo. Proceed to bomb. Go, go. Set the bomb now. Return to base. Set the bomb now. Set the bomb. Set the bomb now. Double kill. Allah, kafe.
Cafe, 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 cafe. Drunkard ke cafe eh? Eh, aku miss eh. Ha? Tak nampak, aku tengah tengok isyak. Kuasa aku dekat dia ya. Kenapa tu sayang? Kau okay, kita kena kat mana? Sini, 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 sini tengok. Ha? Oh, Barry Dunn. Urut-urut. Saya nak urut-urut. Dimakan, sayang. Apa? Double kill. Ultra kill. Esok kita makan luar? Esok kita makan luar? Rasa, rasa. Bising babi mic kau. Duduk Rush. Allah, dia terus tunduk pula. Super Idol. Oh, tu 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 tu.